Ikatul Mukarrabin. Allahumma ja'alna minas su'ada il makbulin wa taj'alna minal ashqiya il mardurin. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'u wal intifa' wal ifada wal istifadah. Wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wa dalalata ala al khair ibtiga awjilla mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Ya Fattah Ya Alim, Ya Fattah Ya Alim, Iftah Alina Fatan Qariban, Ya Fattah Ya Alim. Baik, Tuan Tuan, InsyaAllah <coughs> yang dihormati Tuan Pengurusi Masjid Bukit Setongkol. Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, Ahli Jawatan Kuasa Masjid, Pimpinan Masyarakat, Alim Ulama, Hadirin, Hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Jawab kita akan sambung pembacaan kitab Safinatun Najah karangan Syekh Salim bin Sumai Al-Hadrami seorang ulama dari Yaman yang membincangkan tentang fiqh bahagian ibadah bahagian asas Aa, dan ada tauhid sedikit. Eh minggu lepas kita uh, tak ada kelah tangguh sebab saya ada urus uh, ada di luar kawasan. Eh allah hari ini kita akan sambung kembali uh, majlis ilmu pembacaan kitab Safinatun Najah. Sebelum ni tuan-tuan kita sudah bincang tentang perkara yang mewajibkan mandi. Ha, ada enam perkara. Kemudian kita juga sudah bincang rukun mandi. Apa yang kita mesti buat masa kita mandi wajib. Ha, antaranya niat dan juga ratakan air ke seluruh badan. Mandi wajib kena buat macam tu Mandi sunat pun kena buat begitu. Maknanya bila kita mandi sunat, kita nak dapat pahala sunat mandi, kita kena niat dan kita kena ratakan air ke seluruh badan. Tak jadi. Kita cuma mandi ala kadar macam tu je. Ha, dapatlah pahala niat. Ha, bolehlah dapat pahala niat. Tapi niat, eh tapi per, pahala perbuatan mandi sunat tak dapat. Sebab so, apa tu lah? Sebab tak sempurna. Nak mandi sunat, kena niat, kena ratakan air ke seluruh badan. Buat macam mandi wajib. Cuma hukumnya tak wajib lah. Ha, hukumnya tak wajib. Mandi wajib, barulah wajib niat, wajib ratakan air ke seluruh badan. Okey, baik. Hari tuan-tuan kita akan masuk pada syarat soh wudu. Syarat soh wudu. Ha, dan termasuk juga syarat soh uh, untuk mandi. Ha, maknanya kalau kita tak ikut syarat soh ni, tak soh wudu kita. Mandi pun jadi tak soh. Disebut dalam kitab Safi Natun Najah tuan-tuan, ada 10 syarat soh wudu dan juga syarat soh mandi. Baik, kata Syekh. Bismillah, Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi na wa ulumi syaikhina wa iyakum. Fiddara amin. Qala. Faslun syurutul wudu'i asyaratun. Ini satu fasal, syarat-syarat mandi ada sepuluh. Ah ha, syarat-syarat mandi ada 10. Pertama, al-Islamu Pertama Islam Watamizu kedua tamyiz. Tamyiz maksudnya mumayyiz. Ketiga naqa'u anil haidi wan nifasi, bersih daripada haid dan nifas. Keempat, wa amma yamna'u wusul al-ma'i ila al-basharati. Bersih daripada perkara yang menghalang air daripada sampai pada kulit. Wa alla yakuna 'alal 'udwi ma yughayyiru al-ma'a. Tak ada benda yang mengubah air pada badan. Wal 'ilmu bi fardiyatihi, yakin bahawa wuduk itu, mandi itu wajib. Wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan. Tak boleh percaya bahawa perkara wajib mandi, perkara wajib uh, wuduk itu perkara yang sunat. Tak boleh. Wal ma'u tuhu wal ma'u tahuru. Air itu air yang suci lagi menyucikan. Wa dukhulul waqti wal muwalatu lidaimil hadasi. Masuk waktu dan buat mesti berterusan untuk orang yang sentiasa berhadas. Jadi ada sepuluh, tuan-tuan. Ha, mungkin bila kita dengar ni, ada benda yang kita tak faham kita perlukan syarahan huraian yang lebih lanjut. Jadi kita masuk satu-satu tuan-tuan. Pertama, syarat wudu, syarat mandi yang pertama al-islamu. Pertama orang is, mesti orang tu orang Islam. Kalau orang bukan Islam tuan-tuan, wuduknya tidak sah. Mandinya tidak tidak sah. Uh, orang kafir dia nak ambil wudu. Dia niat dia niat ambil wudu orang kafir. Orang kafir orang Islam. Apa jadi dengan wudu dia tuan-tuan? Adakah dikira sah? Dia ambil wudu sempurna lah. Siap buat benda sunat ai. Eh? Basuh tangan. Kan? Uh, basuh uh, komo masukkan air dalam hidung. Basuh semua muka. Basuh tangan sapu kepala basuh kaki. Okey baik tuan-tuan. Cukup rukun tuan-tuan wuduk. -tuan. Tapi disebabkan yang buat ni orang kafe, adakah wuduknya tadi sah? Wuduknya tidak sah. Sebab apa? Sebab yang berwuduk ni orang kafe, orang kafe tidak sah berwuduk. Apa itu macam mana? Mesti kena ajak dia, mesti kena dakwah dia masuk Islam dulu barulah wuduknya sah. Tetapi ada kes Ni kita panggil special case lah Boleh untuk orang kafir Mandi wajib Ada kes yang tertentu Orang kafir boleh mandi wajib Masa bila tuan-tuan? Masa perempuan ahli kitab Dia mandi wajib sebab dia nak bersihkan dirinya daripada hadas besar Kan kita dalam hukum Islam mazhab syafi'i boleh lelaki Islam berkahwin dengan perempuan ahli kitab. Bukan semua orang kafir boleh kahwin. Bukan semua perempuan ahli kafir, orang kafir boleh kahwin. Perempuan ahli kitab sahaja. Dalam mazhab syafi'i ini disebutkan perempuan yang keturunan daripada Bani Israel. Ha. Jadi, perempuan ahli kitab berkahwin dengan lelaki Islam kalau dia ada, dia datang head Head dia sudah berhenti Jadi dia ada hadas lah tu Nak bersih, kalau Kalau dia tak bersih lagi daripada head, hadas Tak boleh melakukan Hubungan intim Persetubuhan, tak boleh Tak boleh buat Tapi kalau dia mandi, tak soh lah tu lah ha, kalau dia mandi, tidak soh Jadi macam mana? Dalam kes ni, dia dibenarkan mandi kerana darurah. Darurah. Sebabnya kalau dia tak mandi, hadas dia tak bersih. Tak boleh nak melakukan persetubuhan antara suami isteri. Jadi dalam kes ni, tuan -tuan, boleh perempuan tu mandi, Wah, wajib. Asalnya tak boleh. Ha, asalnya tak boleh. Seterusnya, jadi pertama tuan-tuan, mesti Islam. Mesti Islam, barulah sah wudu barulah sah mandi wajib. Dan semua ibadah, begitulah. Semua ibadah, kalau nak ibadah tu sah dan diterima, mestilah dia orang Islam. Orang kafir tuan-tuan, solat. Adakah solat ni sah? Tidak sah. Orang kafir puasa. Adakah puasanya sah? Tidak sah. Ah ha, ibadah syaratnya mestilah dia orang Islam. Malaikat apa tuan? Kes terpencil, kes yang macam tadi tu. Mandi wajib untuk perempuan ahli kita yang kahwin dengan lelaki Islam. Dia baru berhenti eh? dia ada hadas. Kena bersihkan daripada hadas. Cara nak bersihkan dengan cara mandi wajib. Walaupun kalau ikutkan mandi wajib ni tidak usah. Tapi dalam kes ni dibenarkan kerana darurah. Ha, daru, darurah. Seterusnya tuan-tuan. Syarat yang kedua, tamis. Tamis ini maksudnya ialah mumayis. Mestilah seseorang itu mumayis Baru boleh ah ha, Baru boleh dia ya Allah masalah Allah masalah Mestilah dia memais Baru soh wuduk dia Baru soh mandi wajib dia Haa tu jumpa Kanak-kanak yang belum memais tu eh, Kalau dia ambil wuduk Wuduknya tidak soh Bukan maksudnya kita jangan ajar dia wuduk Kita ajarlah dia wuduk Sebab nak biasakan diri dia kan Kita ajar dia semayang Tak ada masalah tuan-tuan eh. Cuma kita bincang sekarang ni Soh ataupun tidak Bukan maksudnya kita jangan ajar. Kita ajar lah. Tapi soh ke? Tidak soh. Okey, baik. Mana kalau... Kalau ambil uduk... Oh, hilang dah. Ya. Yeah. <laughs> Okey, baik. Jadi kalau ambil uduk, kanak-kanak umur 3 tahun. Biasa tiga tahun tak memayih lagi lah. Dia ambil uduk. Dia ambil uduk betul lah tu lah. Cara semua betul. Ambil uduk. Tapi disebabkan dia belum memayis, adakah uduknya sah? Uduknya tidak sah. Ah, nak tahu memayis tak memayis ni macam mana? Ulama sebut, kanak-kanak dikira memayis kalau dia dah banyak benda yang dia boleh buat sendiri. Benda-benda yang perbuatan asas dalam hidup. Makan. Perbuatan asas dalam hidup. Makan. Minum. Uh, jalan. Basuh. Basuh kotor ajak. Basuh najis dekat kemaluan. Istinjak. Haa uh, tuan-tuan. Banyak benda dia dah boleh buat sendiri tuan-tuan. Kita boleh kata budak-budak budak ni dah memaikan. Mumayis. Bila mana banyak benda dia dah boleh buat seorang lah. Tapi kalau dia tak boleh buat seorang, makan kena suap. Ya, ha, makan kena suap. Ataupun nak basuh najis, kena ada orang basuhkan. Ha, tak boleh nak, tak kerti nak basuh sendiri lagi. Bila sebut tangan kanan, dia kata ni tangan kanan. Maksudnya tak boleh beza lagi kanan kiri. Okey baik, budak macam ni tuan-tuan dikira belum mumayis. Bila belum mumayis, wuduk tidak sah. Mandi wajib pun tidak. Tidak sah. Ah, Okey, baik. Jadi yang jadi ada orang ingat, mumayis ni tak tu, eh? mesti umur tujuh tahun. Ah, mesti umur tujuh tahun, barulah mumayis. Salah. Tak semestinya. Kebanyakan Budak bila umur 7 tahun Sudah memayis Kebanyakan Tapi adakah semestinya macam tu? Tidak semestinya Ada juga umur 7 tahun Tapi tak boleh nak makan sendiri lagi Dikira memayis ke? Belum memayis Sebab apa? Tak boleh nak makan sendiri Makan sendiri ni maksudnya tau-tau Tangan dia ada ha, Mulut dia ada Dia tak sakit apa Dia memang boleh suap sendiri Tapi dia tak erti nak suap Bukan dia tak makan sendiri tu sebab dia sakit. Tu cerita lain. Ni dia tak boleh makan sendiri sebab dia tak reti. Kalau orang macam ni tuan, tuan dikira belum mumayis walaupun umur dia dah 40 tahun. 40 tahun tuan, -tuan tak reti nak makan sendiri lagi. Tak reti nak basuh najis sendiri lagi. Tetap dikira belum mumayis. Ah, jadi kebanyakan budak bila umur tujuh tahun sudah mumayis. Sebab tu Nabi kata ajar anak kamu solat masa umur tujuh tahun. Sebab apa Nabi sebut itu tuan-tuan? Sebab kebanyakan budak bila umur tujuh tahun dia sudah mumayis. Ah, okay, baik. Seterusnya tuan-tuan. Tapi ada kes terpencil juga yang mana budak belum memayis boleh ambil uduk. Ha, macam tadi lah. Asalnya orang kafir tak boleh ambil uduk kan. Tak boleh mandi wajib. Tapi ada kes terpencil boleh mandi wajib. Contohnya perempuan ahli kitab. Yang kahwin dengan lelaki Islam. Nak melakukan persetubuhan suami isteri. Tapi isteri ada hadas. Nak bersihkan hadas, kena mandi wajib. Tapi dia kafir. Macam mana? Boleh mandi wajib Kerana darurah dibenarkan Kanak-kanak belum memayis pun sama Ada yang kes terpencil Boleh budak-budak belum memayis Ambil wudu Ada kes terpencil Bila tuan-tuan? Masa mak ayah Bawa anak Pergi Mekah nak bawa nak tawaf. Ha bawa nak tawaf buat haji buat umrah contohnya. Bawa anak yang belum mumayyiz ni nak buat umrah contoh. Umrah tuan-tuan ada kena tawaf. Wajib. Rukun haji tu rukun umrah kena tawaf. Dah kena bawa budak yang belum mumayyiz kena bawa nak kena bawa sekali lah, tawaf. Okey budak-budak belum mumayyiz tuan-tuan nak tawaf, mesti kena ada apa tuan-tuan? Nak tawaf, mesti kena ada wudu. Dalam satu hadis Nabi sebut, tawaf ni macam solat. Tawaf ni sama macam solat. Perbezaan dia, tawaf tak boleh bercakap. Eh, perbezaan dia, solat tak boleh bercakap. Tawaf boleh bercakap. Lagi perbezaan dia, tawaf boleh gerak banyak. Solat tak boleh gerak banyak. Jadi solat perlu kepada wuduk tawaf pun sama perlu kepada wuduk sekarang ni budak-budak yang belum mumayyiz ni dia kena tawaf kena ambil wuduk tapi kita sebut tadi tuan-tuan kanak-kanak belum mumayyiz wuduknya sah atau tidak tidak sah tapi dia kena ambil wuduk sebab nak tawaf macam mana tuan-tuan macam mana nak selesaikan perkara ni budak-budak belum mumayyiz nak tawaf. Kena ada wuduk. Tapi syarat sah wuduk kena mumayis. Dah budak ni belum mumayis lagi macam mana? Jawab dia, Islam, agama, membenarkan mak ayah tersebut ambilkan wuduk untuk anak dia. Tolong ambilkan wuduk kalau anak tu tak pandai. Dan budak tu boleh tawaf. Tak ada masalah. Ah, ha, ni Islam Islam membenarkan perkara tersebut. Ha, ini kereta benci. Jadi syarat sah pertama wuduk tuan-tuan. Mesti Islam. Syarat sah wuduk yang kedua. Sama juga lah syarat sah mandi. Kedua, mumayis. Ketiga tuan-tuan. Ini -tuan, yang terakhir sebelum kita tamatkan majlis pada tengah hari ini. Sebab masa dah makin suntuk. Kita nak lagi ruang untuk azan. Syarat yang ketiga ialah bersih daripada had, daripada haid dan nifas. Tak boleh perempuan dia tengah ada haid, dia tengah ada nifas, dia ambil wuduk tuan-tuan. Tak boleh. Sebab wuduk ni untuk ibadah. Tiba-tiba perempuan ni ambil wuduk dia ambil wuduk untuk apa tuan-tuan? Dia tak boleh beribadah, dia tak boleh solat. Dia tak boleh baca Quran, dia tak boleh sentuh Quran. Jadi dia ambil wuduk tu tuan-tuan untuk apa? Tak boleh. Jadi tak ada apa. Boleh dia ambil untuk basahkan saja. Tapi ambil wuduk dengan niat untuk beribadah tidak boleh. Perempuan yang tengah haid, perempuan yang tengah nifas, tak boleh. Bila boleh tuan-tuan? Bila dia bersih daripada haid, bersih daripada nifas. Sebab tu perempuan yang tengah haid tiba-tiba dia nak mandi wajib Soh ke tuan-tuan? Tidak soh. Sebab apa? Sebab dia tengah hit. Yang betulnya apa? Perempuan hit mandi wajib selepas hitnya selesai. Hitnya sudah berhenti. Difasnya sudah berhenti. Barulah dia boleh mandi wajib. Tapi tengah datang hit, tak boleh mandi wajib. Mandi biasa boleh lah tuan-tuan. Mandi biasa boleh. Tapi mandi wajib. Mandi dengan niat wajib. Niat mengangkat hadas. Boleh ke tak boleh? Tidak boleh. Aa, tapi ada ula... Tapi dibenarkan untuk mandi sunat. Contoh hari raya. Perempuan ni, hey! Sunat tak mandi hari raya? Sunat. Aa, ada kes-kes terpecah, Perempuan boleh mandi. Tapi bukan mandi wajib. Bukan wuduk. Mandi sunat. Mandi sunat boleh. Dibenarkan untuk perempuan haid dan juga perempuan nifas. Antara contohnya mandi hari raya. Dan ulama kata kalau dia mandi hari raya tu sunat dia boleh buat. Boleh juga dia nak ambil wuduk. Uh, ikut sekali. Maya mandi sunat dia buat. Batu alalang tu dia nak ambil wuduk, boleh tak bo boleh ke tak boleh? Ulama kata boleh masa ni. Tapi nak ambil wuduk saja-saja tak boleh. Okey, mesti dia mandi sunat hari raya ataupun mandi sunat yang lain Kemudian alalang tu dia nak ambil wuduk, ulama membenarkan perkara tersebut. Okey, baik tuan-tuan. Uh, itu saja untuk hari ini kita sempat bincang tiga syarat sah wuduk dan mandi iaitu pertama Islam, kedua mumayyiz, ketiga bersih daripada haid dan nifas. Akan datang lagi berbaki tujuh tuan-tuan. Semua sekali ada sepuluh. Berbaki tujuh kita akan sambung uh, pada Minggu satu lagi Minggu depan, minggu pertama Ustaz lain Ajar Min Abidin Tersawuf kan Minggu kedua, ketiga, keempat Barulah saya mengajar Safin Atun Najah Kita akan jumpa balik Minggu kedua Bulan depan Yang baik daripada Allah SWT Yang buruk daripada kelemahan diri saya sendiri Allah Ta'ala A'la wa alam Wa Azza wa Jal Ta'ala Ayu'allimana ma yanfa'una Wa ma ma'allamana Wa ayazidana ilma. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله لا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي الله الله وسلم على محمد الله أكبر